Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Hari ini saya akan try main legendary Diego Maradona. Kita akan try dia punya passing. Saya tak tahu yang passing dia sangat OP. Kalau korang tak percaya, korang tengok game ni nanti saya main, sebab saya dah renew contract dia tapi tak habis lagi macam legend sebelum ni. Tapi saya akan cuba main dia. Korang tengok through dia. Saya akan try passing-passing guna Maradona. Lepas tu dengan badan kecil dia memang laju. Lagi satu, kalau dia nak passing kan, memang fast food lah orang kata. Bukan fast hand. Fast hand kalau main ML lah. Okay, kita dah jumpa opponent. Maradona ni Maradona yang ikonik color pink dulu saya pakai. Okay, lawan dengan Division 1 juga. Okay, Maradona, saya main formation 4-4-2. Formation Juventus baju Juventus pun ngam gak. Korang tengok yang hitam ni, ada yang color putih-putih sikit tu, memang stylo. Okay, kita lawan dengan 4-2-3-1. Aubameyang. Amayang, bak kata Winda Basudara. Okay, saya pakai quick counter. Maradona ni bukan playstyle dia quick counter. Dia more kepada position game. Dia lebih kurang Messi lah, more kepada position game. Tapi ni saya paksa je dia main untuk quick counter. Okay, let's go. Okay, belum apa-apa dah kena sidai. Dia tengah setting apa yang lama sangat dekat dia punya team tu. Okay, masukkan player yang korang nak main sudahlah. Ni apa? Baru nak cakap. Ke sebelum dia masukkan player tu, dia tengok statistik player tu dulu kan. Satu-satu-satu kaki player tu belah mana eh. Sebab tu jadi lambat kan. Dia pakai Ziyele, saya pakai Rangnick. Tapi quick counter yang paling tinggi ialah Ziyele. Tapi duit saya tak ada, saya pakai Rangnick je. Rangnick murah, tak ada masalah. Korang semua boleh beli. Kalau position game Luis Aroman lah, Pep Guardiola. Ni dah kenapalah. Apalah style player kalau macam ni. Dah masuk tepat. Ya Allah, dia boleh pause pula. Player macam ni saya tak faham. Gentle, apa benda yang kena pun tak tahu. Just main je lah, game tu cepat sikit eh. Mungkin dia ni kot, dia nak betul-betul ready. Ni baru dia pasang bedak dekat dia punya tangan. Serious mode on, langsung membantai. Tapi tak apa, kita cuba menangkan game ni. Dia sidai kita, saya cuba bantai dia kalau boleh. Tanduk, mantap. Aduh, Lukaku dia kat depan macam tu. Tak bergerak saya punya Romero. Dia ajak saya celebration. Walaupun celebration dia terus skip tu, tak apa. Nanti saya go, saya terus celebration. Disebabkan dia punya apa tu, pause gaming yang agak lama eh. Okay, tak dapat. Alright, Chiesa. Korang pun mesti pernah dapat. Mestilah, confirm lah akan dapat play-play macam ni. Dia sidai korang dekat ni, dekat sebelum nak masuk game. Lepas tu sebelum passing, betul-betul dia tunggu masa tu habis baru passing. Saya tak faham jenis player yang macam ni. Dia nak boostkan dia punya apa tu, dia punya game ke macam mana, saya tak tahu. Okay, mantap Kimmich. Okay, Maradona. Okay, korang tengok passing dia sedap. Okay, Sané. Kita try bagi Maradona tanduk. Stunning cross. Sané teruknya kau punya cross. Tapi itulah, Sané more untuk masuk dalam tau, untuk score. Tapi kalau cross dia agak kurang. Better pakai Neymar. Okay, Chiesa. Uish, Kena skill. Okay, takpe. Romero. Sané bagi belakang. Alamak, anak dia bapak laju. Okay, tutup jauhkan selo dia. Jauhkan selo. Okay, jauhkan selo dia main RMF ke apa? Okay, Maradona. Sebab dia dah pakai anak tadi, saya tak tengok pula team dia. Okay, Gnabry. Okay, Maradona. Ah, korang nampak. Walaupun kena tutup, still boleh passing. Lewandowski. Let's go.
dapat Gnabry. Pasir sini, aduh, ada Kimmich dia. Saya dah nampak dah Kimmich dia lari. Saya nak passing juga. Okay, Alexander Arnold. Kita tutup, jauhkan selo dia. Ui, ini dua-dua crossing. Maut ni, jauhkan selo kat tepi, Arnold kat tepi. Dua-dua boleh cross. Nasib baiklah luka aku tanduk macam tu. Ai, kena player saya pula. Okay, bagi Lewandowski. Eh, Kimmich, let's go. 2-1 auto golazo. Jangan dia keluar game sudah. Tadi dia sidai saya lama-lama, saya sidai dia dengan celebration. Fair lah kan? Kau nampak pasir Maradona tadi. Gnabry tu senyum ambil bola tu sampai opening punya CB tiba-tiba berhenti tadi. Saya pun bengang juga kalau time saya nak defend.
Musiala. Musiala main LMF boleh juga. Okay, kita masuk Gallagher. Gallagher saya merah. Silap pula tak nampak. Kita masuk ni Casemiro. Kita bagi 2 DMF biar dia tak kena comeback lah. Okay, dia terus masukkan Haaland Ni yang agak bahaya sikit. Tiga satu. Awal-awal kena gol early game macam tu. Aduh, tapi tak apalah. Memang Lukaku dia badan dia besar. Romero saya kecil je kalau banding dengan Lukaku tu. Okay, player rating Maradona saya man of the match. Oh tak, mana Maradona saya? 7.0 padahal dia yang banyak passing tadi. Ay, korang nampak tu badan Romero. Romero pula Upamecano saya. Lukaku dia gol macam tu je. Kita tengok assist daripada Maradona. Ha, korang nampak tu. Favorite bagi tepi. Ini kalau main 4-2-1-3, Maradona letak dekat CF tengah tu, tapi jadikan dia SS memang sedap. Okay, ni yang kedua. Nampak first touch pass dia memang sedap. Kena pula Kimmich follow belakang. Saya tak tahu Lewandowski. Mantap. Kira 3 assist Maradona lah. Walaupun yang first tadi tu dia assist ke Gnabry, Gnabry passing kepada Lewandowski, tapi still Maradona the best assister. Korang kena pakai. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.